kita ah ha, kita akan bercerita sekarang ni sekarang ni berkenaan dengan katel. Okey habis dah cerita yang pertama kita move on kepada cerita yang kedua. Saya gelak tadi bila ada seorang kawan saya mesej dia kata is ada orang kata engkau katel is <laughs> saya gelak. Saya kata ada orang kata engkau katel. Saya kata orang mana dia kata yang katel dia ada sebutlah nama satu orang saya tak ingat nama saya siapa. Siapa nama dia? Ada tadi ada yang yang sebut dalam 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 komen tu saya tak ingatlah. Sorrylah saya saya tak ingat dia. Saya pun tak kenal dia sangat sebenarnya saya dengar-dengar lah dia bertanding dulu pun hampir-hampir kalah juga. Tak, apalah kan. Itu, itu hal dia. Yang dia kata, suara ni katel apa semua. Okey. Macam mana saya nak mula? Eh? Pertama sekali kita definasikan katel itu. Di dalam parti keadilan, bila kita bercakap tentang katel itu siapa? Katel itu bukan Azmin. Katel itu bukan Zuraida. Katel itu adalah satu golongan manusia. Satu golongan manusia yang objektifnya adalah hanya untuk memegang kuasa dan mereka sanggup melakukan apa saja termasuk termasuk bersekongkol dengan musuh bersekongkol dengan orang yang memusuhi parti kita bersekongkol dengan parti-parti lawan asalkan dia masih kekal berkuasa mereka mengambil harta seolah-olah mengambil uh, duit mengambil rasuah tak ubah macam amno mereka sanggup buat apa saja asal mereka kekal berkuasa itu katel dan kartel ini kalau kita luaskan definisi itu daripada parti keadilan rakyat, bukan sekadar hanya untuk parti keadilan rakyat. Dalam amanah boleh ada kartel kalau mereka ada ciri-ciri ini. Dalam DAP boleh ada kartel kalau ada ciri-ciri ini. Saya percaya sebenarnya mereka ada. Di dalam dua-dua parti ini ada kartel mereka sendiri. Dan kartel-kartel ini objektif ini tidak lain tidak bukan bila mereka terkesima. Saya bukan kata semua pimpinan amanah, semua pimpinan DAP ya. Jangan Jangan melenting pula lepas ni. Saya kata bila ada segelintir kecil daripada mereka, masih lagi orang kata apa? Tergian dengan jawatan menteri MPKK, jawatan jawatan-jawatan yang dipegang sewaktu PH memerintah dahulu. Dan bila mereka memegang kuasa, mereka rasa oh mereka dah gah. Itu yang saya kata hari ini. Katel, itu definisi katel. Saya nak bagi tahu teruknya kita orang melawan kartel ini. Kan? Kita lawan Azmin. Saya lawan Barubian di Sarawak. Ali Biju, Willy Mongin di Sarawak. Sehingga mereka lompat parti. Kita lawan Azmin dalam pemilihan parti. Bergaduh kita orang sampai pecah kepala. Rafizi itu sampai kena pukul oleh kartel. malam ni saya cerita tentang kartel 2.0 juga ni. Kan? Bergaduh sampai pecah. Terbalik meja sampai orang luar kata, apalah parti keadilan rakyat ni teruk betul lah korang bergaduh buat pemilihan parti sampai sampai ter, ter orang Sarawak kata terbabak sampai tercabut tercabut apa orang kata pagar terbalik meja sampai berdarah kepala teruk betul pemilihan parti kerana apa kerana golongan kami reformis ini pergi bertembung dengan golongan katel bertembung dengan golongan katel sehingga kan saya dipulaukan saya dihina saya di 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 apa orang kata dihantar surat Disiplin untuk supaya saya dipecat daripada parti kerana saya melawan Katel. Tiba-tiba hari ini orang yang bukan keadilan nak datang mengatakan saya Katel. <laughs> Jadi saya kata itu orang yang memang tak tahu langsung sejarah keadilan dan sejarah saya. Bagaimana saya dulu lantang menentang Katel. Bagaimana dulu saya buat live menentang Barubian, Ali biju William Ngin, Barubianlah untuk utama. pada masa itu lawan Katel sampaikan video saya viral di Sarawak lah, di Semenanjung tak viral. Bagaimana saya hentam Barubian. Bagaimana saya hentam Azmin. Bagaimana saya hentam Zureda. Bagaimana saya hentam Latifah Koya. Bagaimana saya hentam Mahathir Muhammad pada waktu itu kerana membawa masuk kartel ke dalam parti. Bagaimana kita buat supaya kartel itu tak boleh nak pergi ke Kongres. Bagaimana kita buat supaya kartel itu akhirnya kecewa. Bagaimana kita buat sehingga kartel itu keluar daripada parti dan juga membentuk parti dia sendiri. Ini saya nak cerita. Apa yang kami buat? Dan kemudian mereka kata, saya katil. <laughs> Jadi, saya kata, orang yang cakap saya katil ni, dia sebenarnya macam ni. Dia macam ni, bang. Dia ada satu kaedah. Dan kalau sekiranya anda nak famous. Anda nak famous, kan? Eh? Ini saya tengok ada beberapa YouTuber pun buat macam ni. Cara dia simple je. You cari orang yang famous. You sebut nama dia. You ni tak famous. You tak famous. Ini satu kaedah lah. Berkesan juga kaedah ni sebenarnya. You cari, seorang YouTuber atau seorang influencer yang famous, you sebut nama dia, kemudian you kutuk dia. Kan? Baru-baru ni ada dua, tiga orang yang buat macam tu lah. Dia sebut nama Sajat, dia sebut nama Alif Syukri, dia sebut nama Datuk Vida. Ini antara orang-orang yang famous, dia ketuk, dia sebut, kemudian dia kutuk. saya bukan kata dia orang perbuatan dia orang dia betul. Kalau salah, salah lah. Cuma saya kata cara dia. Itu dia panggil clickbait. dalam istilah social media, dipanggil clickbait. Clickbait ni maksudnya kita gunakan nama orang famous. Supaya kalau orang search nama orang tu, akhirnya pergi ke channel kita. Ah, itu kaedah dia. Sebenarnya itu, kaedah itu je. Sebenarnya dia tak lebih daripada clickbait. Nak guna nama saya untuk kononnya supaya orang pergi ke tempat dia. Jadi akhirnya, apa yang dia cakap tu, dia tak masuk akal. Dia macam seolah-olah saya dia nak tahu, Iswardi ni adalah seorang negro yang sekarang ini tinggal di Afrika. Berketinggian 8 kaki 9 inci. Oh, dia kata macam tu. Seolah-olah macam tu lah tapi orang tahu Iswardi, orang dalam keadilan kenal siapa Iswardi. Orang dalam bukan keadilan pun kenal siapa Iswardi. Orang yang lama dalam parti dan dan lama dalam perjuangan ini akan tahu siapa Iswardi dan siapa apa yang diperjuangkan oleh Iswardi. Dan satu yang menarik juga bila saya nak bawa tentang perkara ini sebenarnya. Ada juga orang kata, kan? Dia kata Iswardi ni dia kata uh, apa nama siapa engkau nak menegur pimpinan dia kata. Wah oh. Siapa engkau nak bercakap tentang orang-orang pemimpin? Siapa engkau nak bercakap tentang kami yang berjawatan ini? Engkau hanyalah ahli biasa. Engkau orang tak ada apa-apa. Engkau tak ada jawatan pun. Tiba-tiba kau nak menegur kami. Siapa engkau? Dia kata. Kita kata macam ni, tuan-tuan dan perempuan. Beza di antara parti reformis dengan parti bukan reformis adalah di mana rakyat orang bawahan itu dekat dengan pemimpin parti reformis rakyat dia orang bawahan dia dekat dengan pemimpin sebab itu dalam parti keadilan YB dengan bukan YB tak ada beza yang membezakan dia hanyalah jawatan dia kita anggap YB itu hanyalah orang yang pegang jawatan contoh macam CEO macam MD macam GM general manager ke sebagainya dia hanya memegang jawatan dalam tempoh tempoh 5 tahun kontrak tu bila habis jawatan dia maka dia balik kepada rakyat biasa tak ada lagi keistimewaan dia. Menjadi YB itu bukan istimewa. Memegang jawatan itu bukan istimewa. Itu parti reformis. Tapi nampaknya ada di antara mereka-mereka ini, sama ada dalam parti, ada dua parti, terutama di dalam luar parti, melihat bila dia berjawatan, dia tak boleh ditegur dah. Orang dah tak boleh tegur dia. Orang tak boleh cakap apa-apa tentang dia. Orang tak boleh bagi tahu dia macam ni. Orang tak boleh bagi tahu dia macam tu. Oh, engkau siapa? Siapa engkau nak cakap tentang kami? Kami, aku ni jawatan. Engkau jawatan pun tak ada. Dia kata, Oh jadi macam tu apa bezanya? Engkau dengan Amno, apa bezanya? Engkau dengan PAS. Wala engkau apa bezanya bila orang bawahan, orang yang tak ada jawatan macam saya, macam kami ni, yang tak ada jawatan hanya ahli biasa, tiba-tiba tak boleh menegur perbuatan kau. Jadi apa beza dia? Apa beza dengan Amno? Apabila mereka menjadi apa parti yes boss. Bila dulu Mahathir buat keputusan, Najib buat keputusan, Pak Lah buat keputusan. Yes, bos. No problem, bos. Cium tangan, bos. Alright, bos. You are the best, bos. Apa beza dia? Akhirnya kita tak boleh panggil diri reformis lagi dah. Kita jangan panggil diri kita parti reformis lagi. Apa bila orang bawahan ini, suara mereka tidak boleh didengar oleh orang atas. Apabila mereka lagi tidak mempunyai channel untuk menyampaikan kepada orang atas dan bila mereka menyampaikan tiba-tiba keluar perkataan. Ini bukan daripada YB daripada menteri daripada daripada Ahli Parlimen. Ini sekadar orang yang ada jawatan baru jadi pemuda, baru jadi apa nama ketua bahagian, baru jadi ketua cabang. Siapa engkau nak tegur kami? Saya katakan kalau itu sifat engkau, kalau itu sikap engkau kalau itu apa yang kau bawa, maka engkau tidak layak berada dalam golongan dan lingkungan reformis seperti kami. Kalau kau nak keluar, silakan. Sebab itu saya kata tuan-tuan perempuan, sekarang ini Kartel 2.0 adalah dalam The Making. Kenapa saya kata The Making? Saya dah sebut dulu lama dah. Banyak kali saya sebut. Azmin nak buat parti sendiri tapi tak boleh dah. Sekarang ini Kartel-Kartel yang mana dah keluar menyesal di Sarawak ini katel-katel yang dah keluar pergi ke ke apa nama penggerak pergi ke pemuda negara pergi ke parti kudu dan sebagainya itu dan indah menyesal kerana apa mereka menyesal Azmin menjanjikan parti sendiri Zuraidah menjanjikan parti sendiri bila ada parti sendiri, mereka boleh jah jadi ketua cabang, ketua bahagian, ketua cawangan, ketua itu, ketua ini. Dapatlah laba daripada Azmin sebagai menteri. Dapatlah laba daripada Azmin sebagai menteri. Tetapi, apa yang berlaku apabila Azmin masuk bersatu, Zuraidah masuk bersatu, geng-geng uh, Ahli Biju uh, Wali Mungin masuk bersatu. Jadi, mereka-mereka yang sekarang ini dalam parti-parti yang dah keluar ini nak pergi ke mana? Kalau mereka masuk bersatu, mereka setakat jadi ahli biasa. Takkanlah mereka nak potong pula ketua bahagian bersatu yang dah pun buat pemilihan. Takkan mereka nak potong pula MPKK yang mana orang bersatu dah pegang. Siapa? Engkau tiba-tiba baru masuk nak jadi pegang. Jadi akhirnya Azmin tu dah meninggalkan. Yang sepatutnya dalam parti keadilan. Yang kononnya bila Azmin buat parti mereka akan melompat. Mereka nak melompat ni. Dah ready nak melompat. Bila Azmin masuk bersatu, mereka sekarang ini kata Azmin telah kianat. Mereka nak buat U-turn beramai-ramai. Termasuklah yang pukul Rafizi hari itu. Dah buat U-turn beramai-ramai. Bagaimana dia jumpa Anwar? Apa tujuan mereka buat U-turn beramai-ramai? Mereka akan take over balik parti keadilan ini dalam menjadi katil dua perpuluhan kosong. Tapi percayalah tuan-tuan dan perempuan. InsyaAllah saya kata selagi mana saya ada di sini. Pasukan saya ada di sini. Rakan-rakan reformis kami ada di sini. Lawan! Tetap lawan! Kita akan tetap lawan. Kalau dulu kami boleh lawan sehingga kau terkeluar, terciduk, jangan ingat sekarang kami tak boleh lawan. Tuan -tuan. Tolong share. Tolong share video saya ini.